Hi Proton. I'm here. Turn on air conditioning. Okay, the AC is turned on for you. Okay, cool. So basically dia sama macam S70. Kalau ni flagship, dia ada moonroof kan, bukan sarung kan, moonroof pun kita boleh pakai watch command. Okay. Tingkap, GPS, GPS dia built in. Even kita pakai electronic SIM card. Yang sekarang ni package kita ada 5 tahun free internet dengan Celcom lah. Okay. Cumanya okay, saya tahu betul serang. Satu bulan kita cuma kasih 1 GB. Alright. Confirm untuk heavy user macam awak-awak ni rasa macam tak cukup. Ada dua option. Boleh pakai hotspot. Okay. Atau beli dia punya internet ni. Alright. Oh, okay. Ada SIM card ni? Ada electronic SIM card. Oh, eSIM. Okay. Ya, ya. Okay, itu lagi. Okay, saya tahu satu di GPS ya. Okay. Hi Proton. I'm here. I'm hungry. I found nearby restaurant. Oh, which one okay. would you like to choose? Interesting, interesting. You could say, for example, first one. Number 3. Bo Cafe SDN BHD. Ini kalau awak pergi jalan-jalan Penang ke Kelantan kan, tak tahu mau mana kedai makan, so dia akan buat macam tu. Okay. Ni skrin dia besar. Kalau sampai dalam tu dia kecil sikit. Kecil sikit. Ini dia 10 inci. Itu untuk dia punya GPS. Selain tu dia boleh detect petrol pump, hotel semua boleh. Satu lagi, dia punya ni memang atas screen lah. Okay. Ini semua pasang atas screen saja. Even dia ada juk muzik, pun semua dia ada CCTV kamera. Selain sini, di semua pun dia dah ada button kat sini. Anytime kalau nak tengok 360 kamera, apa itu 360 kamera, ni kita. Oh, alright. Saya buka pintu eh. Okay. Terbiarlah ni. Bagus ni macam ni untuk safety lah. Mana yang nanti kalau in future berumah tangga kan, kalau ada baby kan kadang-kadang main kat belakang kan. Phone ini untuk kamera depan. Kalau tengok belakang ni, just tekan sisi belah kiri, tekan saja. Dan tengok belakang, tekan belakang. Kau ada 4 kamera eh? Ya, betul. Dia kombinasi 4 kamera tu, dia zoom ke atas and then dia turun bawah semula tu yang dapat macam ni. Okay. Itu pasal tanda kamera. Setting-setting semua tu berkenaan sensor-sensor tu semua ada kat sini. Pasal dia punya audio, dia apa benda tu semua ada kat sini. Tu nanti normally masa delivery saya akan beritahu lagi sekali. Detail lah ni. Basically itu sajalah untuk dia punya tu. Alright. Interesting. Bye-bye lighting go. Okay. Okay, gear dia 7 speed. Sangat macam joystick saya boleh kata. Okay. Just ikut arahan tu je. Yang ada direction tu. Nak fungsikan dia, button yang satu button kena tekan. Alright. Maksudnya kalau nak drive, dia tekan button ni, tarik ke belakang lah. Untuk drive lah. Otherwise dia tak masuk. Ya, betul. Sebab chili pin ni untuk safety lah. Sebab kalau ada budak takut dia sentuh ni kan, dah susah dah. Betul. Okay. So tekan and then tolak belakang. Tolak belakang. Kalau nak drive lah. Kalau nak reverse, kena macam ni, dia kata tolak ke depan. So, kalau macam tengah driving, budak langgar tak apa-apa lah. Tak ada apa-apa. Kita akan kecuali button yang tekan. Dan gear dia dua dalam satu actually. Sini auto. Even kalau nak manual pun boleh. Just ni tolak belah kiri. Okay. Just up and down saja. Oh, titronik dia situ lah. Ya, betul. Okay. Ni kita keluar. And then dekat traffic light Giant tu kena U-turn. Dia kena ikut acu kasi macam ni saja. Kau sudah jauh-jauh. Kena U-turn. Betul. Kau tak suka juga je. Ini auto kan? Nah, ni auto. Okay, dah. Ini dia punya handbrake lah. Okay. So, ni just press down. Dah. Hello.
Sekejap lah. Cool cabin lah. Sekejap. Sini lah. Dah. Saya dulu first pakai kereta Conti. Bila bawa kereta member yang ini kan. Ini signal sebelah kanan eh? Signal tersasa pergi on wiper. Oh, it's time kita bagi signal kamera tu lagi tu lah. Ya. Yeah. Oh, okay. So, kita nampak kit. Okay lah, nampak view lah. That's good thing lah. Sekejap lah. User belum ada. Depan ni je? Depan ni tu. Kalau lalu jauh, setting next time. kita boleh masuk lagi sekudang. Boleh pergi jauh. Ni HQ yang kasi nama macam wiper dia belah kanan tu. Di sini. Okay. Ini dia ada function auto hold. Kamu dah tekan P tu dah keluarkan warna hijau tu. Okay. Oh, meaning even kalau dekat bandar traffic jam apa benda. Okay, tak payah usik gear, tak payah tekan brake. Oh, so kaki dah boleh release. Kita kena masuk neutral of semua tu ayat. Ya, tak apa. Kaki dah boleh break, dah boleh lepas. Okey. So, maksudnya kaki dah boleh rehat lah. So bila saya nak jalan balik, tekan je? Tekan bila minyak semula saja. Itu saja. Okey. Ni dalam belah ni dia ni kalau ni dia sarung dia macam ni lah. Jadi bukan sarung, kita panggil dia monro. Sebab bukaan dia besar. Kalau yang cermin tu separuh saja. Yang penting tak panas lah. Ini tu dia black colour. Tekan pada minyak je. Dah jalan. Ini dia menerima memang ada nombor 3. Yang ini kalau punya meter gambar-gambar macam tu normal. Kalau nak lebih pick up tekan spot. Tekan lebih. Tekan lebih sikit. Tak rasa lagi tu pecah ni. Smooth lah dia punya handling. Balulah dia join dengan Geely ni. Kamu boleh google lah. Actually Geely the number 1 car manufacturer dekat China. Dia punya steering pun rasa macam berat macam kita punya Ford. Yang bunyi tut-tut-tut-tut tu, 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 why? Okay, itu sensor. Sebab kamu dah hit ini garisan putih without turn on your signal. Okay. Safety feature. Sebab dia 3 silinder. Ramai orang concern tak kau dalam ni dia ada shaking kan. So far tengok dashboard pun tak ada masalah. Betul. Kalau saya letak ni pun rasa pun dia tak akan shaking banyak. Tergegar. Dengan teknologi yang dia ada sekarang lah. Dan kamu boleh google same company juga. Geely ni dari China ni tahun 2010 dia sudah own Volvo. Betul-betul. That's why ada transfer teknologi lah. So that's why dia berani kasih warranty 5 tahun untuk unlimited mileage. Unlimited eh? Unlimited mileage. Swiss Swiss dia cuma ada kasih 3 times free labor saja. Swiss every 10,000. 10,000. So untuk every 10,000 saya boleh kata average no Swiss dia below 500. Okay. Berapa speaker ni? 5. Oh 5. 2 belakang. Handling memang smooth. Sedap.
actually kereta ni last year sudah launching dekat Filipina. Nama dia Bunyi kereta tu lah. So far dia punya feedback pun positif juga. Kalau warna oren tu dalam dia pun oren jugalah. Sama tak dalam ni juga. Merah jugalah. Juga lah. Sama macam ni. Sebab kalau oren tu macam kecil sikit warna dia. Dia macam Subaru SV, cuma yang dia lagi gelap sikit. Subaru SV dia cerah sikit. Oh, servis pun kat sini lah. Nah, sini. Sini kita 3S. Sales, service, spare part semua sini. Sama yang paling kutahu saya, yang utama di sini kita main branch yang mana kita yang dekat pasir gudang tu. Okey, dia simple aja. Kalau dekat JB ni yang direct under Proton sendiri ada cuma ada 3 saja, Kulai, Lakin dengan sini. Sahaja. Meaning daripada 3 ni semua adalah dealer ataupun agent lah. Depan itu S70. Sebab ini hujan ni. Kalau tak memang dah ramai lagi. Tak sebab hujan. Sampai gaduh-gaduh. So, berhenti. Simple aja. Ni P tekan ni sekali. Sudah. So, ni automatic, handbrake auto automatic on. Oh, okey. Bila tekan ni, ini auto on. Okey. Alright. Semuanya memudahkan kita semua. Senang.